Assalamualaikum murid-murid semua. Apa khabar? Cikgu harap murid-murid semua sihat sejahtera. Hari ini kita akan belajar subjek Bahasa Melayu yang bertajuk Kenderaan Saya. Baiklah murid-murid semua, sebelum cikgu memulakan pembelajaran kita hari ini, cikgu mahu murid-murid semua menonton dan melihat gambar-gambar yang telah cikgu sediakan. Cikgu harap murid-murid semua dapat bersedia. Mari kita tonton sama-sama. Baiklah murid-murid semua, gambar pertama yang kita akan belajar hari ini ialah kereta. K-I-K R-I-R-E T-E-T-A Kereta. Kereta. Gambar kedua ialah bas. B-A-S. Bas. Bas. Gambar ketiga ialah komuter. K-O-K-O. M-U-M-U. T-E-R-T-E-R Komuter. Komuter. Gambar keempat ialah basikal. B-A-B-A S-I-C K E L kal ba si kal basikal. Gambar kelima ialah kapal. K E K P A L pal kapal. Kapal. Gambar yang keenam ialah feri. F E F R I R I feri. Feri. Gambar yang seterusnya ialah kapal terbang. K-E-K P-A-L pal kapal. T-E-R ter B-A-N-G bang ter bang kapal terbang kapal terbang. Gambar yang terakhir ialah helikopter. H E H L I L K
O-P, kok. T-E-R-ter, helikopter. Helikopter.